Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. نويت تعلم تعليم وتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحسنة تمسك كتاب الله وسنة رسوله ابتغاء وجه الله قربه وصوابه إلى حضرة سيدنا وشفيعنا رسولنا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم ووصلا إلى روح الإمام الحبيب سالم بن عبد الله بن الشاتري وإلى أرواح والدينا ووالديكم وأمواتنا وأمواتكم وأموات المسلمين عامة ومن عمر هذا المسجد ومن تصدق فيه ومن عبد الله فيه إن الله يتغشاه بالرحمة والمغفرة ويسكنه الجنة ويختم لنا ولكم بالحسنى في خير ولطف وعافية وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله وعلى آله وصحبه ومن والاه ولا حول ولا قوة إلا بالله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, muslimin, hadirin, muslimat, hadirat, tuan-tuan, puan-puan rahimakumullah. Insyaallah pada kesempatan kali ini saya menggantikan tempat daripada Ustaz Mujahid, yang mana selalunya Ustaz Mujahid membawakan sirah Nabi, sirah Nabawiyah, sirah baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan insyaallah saya kongsikan juga mengenai sirah, yakni sejarah kelahiran baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Insyaallah saya bacakan di sini nama bukunya adalah Ar-Rahiqul Makhtum. Ar-Rahiqul Makhtum merupakan karya daripada Syekh Saifur Rahman Al-Mubarakfuri. Ini merupakan buku yang memenangkan atau memenangi Johan sayembara penulisan sirah Nabi Nabawiyah satu dunia. Jadi ada kejohanan sayembara penulisan sirah Nabi paling baik, yang paling tepat. Sehinggalah buku ini selepas penilaian yang sangat teliti menjadi juara satu istilahnya, peringkat pertama, yakni buku Ar-Rahiqul Makhtum. Bukan nak katakan buku ini 100% tepat, tapi hampir kepada ketepatan, sebab sejarah Nabi Muhammad SAW yang diceritakan dalam buku ini mula daripada zaman datuk moyang Rasulullah SAW, bahkan daripada Nabi Ibrahim, Nabi Ismail. Jadi memang sejarah tersebut tak ada yang mengetahui melainkan hanya Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi Syekh Saifur Rahman ini meneliti daripada Al-Quran dan juga meneliti dari riwayat-riwayat hadis, disimpulkan daripada para ahli sejarah, sehinggalah tercipta atau tertulislah karya kitab yang dinamakan Ar-Rahiqul Makhtum. Ar-Rahiqul Makhtum. Baik. Sekarang pada kesempatan kali ini insyaallah saya kongsikan mengenai keputraan atau kelahiran Rasulullah SAW, yang mana sebetulnya kelahiran baginda Nabi Muhammad SAW, sedia maklum Nabi ini lahir 12 Rabiul Awal. Itu merupakan pendapat muktamad, yakni pendapat ramai daripada ulama, Nabi dilahirkan 12 Rabiul Awal. Tapi ada pendapat lain yang mengatakan Rasulullah ini lahir di 9 hari bulan Rabiul Awal. Kalau 9 hari bulan, maka malam inilah 9 hari bulan. Bahkan pendapat yang kedua mengatakan 8 hari bulan, maknanya semalam. Yang pendapat keempat adalah hari bulan pertama Rabiul Awal. Jadi ada 4 riwayat mengenai bila masa Rasulullah dilahirkan. Kenapa banyak riwayat? Sebab seperti tadi, sejarah ini khususnya sebelum baginda lahir, orang Arab tidak ada kalender Arab. Kalender Arab ni tak ada. Mereka hanya mengikut bila ada peristiwa-peristiwa besar, mereka akan jadikan peristiwa tersebut sebagai tahun. Contohnya
bertepatan sebelum kelahiran Rasulullah SAW, pasukan Abraha yang menyerang Mekah daripada Yaman jadi di bumi hanguskan, yang dibinasakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, sehinggalah kelahiran tersebut bertepatan dengan tahun gajah, yakni tahun binasanya pasukan gajah daripada Yaman. Daripada sini kita ketahui bahwasanya orang Arab tak ada Masihi, yakni tak ada tahun-tahun yang seperti sekarang Masihi. Masihi ini mengambil daripada Nabi Isa alaihissalam, Al-Masih, daripada kelahiran Nabi Isa alaihissalam. Kita hijriah dibuat tahun hijriah ini oleh Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu taala anhu. Baik. Dikatakan Nabi Muhammad SAW dilahirkan di penempatan Bani Hashim di Makkah pada hari Isnin. Nabi dilahirkan hari Isnin, sedia maklum. Bahkan Nabi diangkat menjadi Rasul hari Isnin. Nabi hijrah daripada Madinah daripada Mekah ke Madinah, daripada Mekah ke Madinah hari Isnin, sampai di Mekah hari Isnin. Nabi wafat hari Isnin. Istilahnya hari Isnin ini sangat spesial pada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebelumnya hari Isnin tak ada orang yang peduli, tak ada orang yang kisah dengan hari Isnin. Sebelum Nabi Muhammad lahir tak ada orang yang peduli dengan hari Isnin. Sebab kenapa? Sebab orang Nasrani, yakni pengikut Nabi Isa, mereka hari Ahad. Orang Yahudi hari Sabtu. Orang Muslim sendiri kita hari Jumaat, Nabi hari Isnin. Kenapa hari Isnin? Ini nak membuktikan bahwasanya kemuliaan Nabi bukan sebab kelahiran harinya. Nanti sebab kalau ada orang-orang yang fasik mengatakan memanglah mulia lahir hari Jumaat. Jumaat kan hari penghulu hari, patutlah mulia. Istilahnya seakan-akan Nabi mulia sebab hari. Jadi untuk menafikan perkara ini, Nabi lahir hari Isnin. Jadi hari Isnin ini mulia sebab Nabi. Kemudian sedia maklum hari Jumaat adalah hari yang mulia, akan tapi hari Isnin kelahiran Rasulullah, hari Jumaat kata Nabi Muhammad SAW adalah Sayyidul Ayyam. Ketika Nabi ditanya kenapa puasa hari Isnin, dikatakan fihi wulitu, sebab di hari itu Nabi Muhammad SAW dilahirkan. Nabi Muhammad SAW dilahirkan di penempatan Bani Hisham di Mekah pada hari Isnin 9 Rabiul Awal. Di sini di buku ini ditulis 9 Rabiul Awal. Yang kita tahu 12 Rabiul Awal. Memang ada 4 pendapat. Ada yang mengatakan hari pertama daripada bulan Rabiul Awal, ada yang mengatakan 9, ada yang mengatakan 8 Rabiul Awal, dan yang paling utama adalah 12. Peristiwa serangan Kaabah oleh tentera bergajah dan 40 tahun setelah berlalunya pemerintahan Kisra Anusyirwan. Tarikh ini adalah bersamaan dengan 20 atau 22 April 571 Masihi. Jadi kelahiran Rasulullah adalah 20 atau 22. Di sini pun tak pasti. Antara 20 ke 22 April 571. Sekarang ya maknanya 1400 lebih juga. Berdasarkan analisis yang dibuat oleh seorang alim besar Muhammad Sulaiman Al-Mansurfuri dan seorang lagi penganalisis ahli falak yaitu Mahmud Basha. Ibn Sa'ad meriwayatkan bahawa ibu Rasulullah SAW pernah berkata, setelah aku melahirkannya, keluarlah dari paratku cahaya yang menerangi istana-istana di Syam. Ahmad meriwayatkan sebuah hadis yang hampir sama maksudnya daripada Al-Irbad bin Sariyah. Jadi dalam hadis ini dikatakan ketika Rasulullah SAW dilahirkan, Siti Aminah ini memang ibunda daripada Rasulullah, tidak merasai sesuatu yang selalunya dirasai oleh orang yang bersalin. Sakit, keluar darah, kotor, menjerit. Nabi keluar daripada kebiasaan tersebut, yakni keluar bersih, bahkan wangi. Bahkan Syekh Zainuddin Dahlan, mufti Mekah pada zamannya, mengatakan Nabi ini, ada kitab sirah yang ditulis Syekh Zainuddin Dahlan ini mengatakan Rasulullah lahir terus menghadap langit, terus mengucapkan, bahkan di sana ditulis Nabi melafazkan Allahu Akbar kabira walhamdulillah katsira, terus memuji Allah Subhanahu wa taala. Dan di sini bahkan dikatakan ketika lahir Siti Aminah masih teringat cahaya
keluar bersamaan keluarnya baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. yakni sampai ke Syam, ke negara Syam. Syam masa tersebut adalah negara paling besar, negara adidaya, yakni negara paling kuat dalam ekonomi, dalam militer juga, dalam segala hal. Syam merupakan negara paling kuat. Ini di cahaya itu ternampak daripada daripada kelahiran Rasulullah, daripada Nabi lahir itu sampai ke Syam. Diriwayatkan bahawa perkara-perkara luar biasa, yakni irhas, sebagai tanda perutusan Rasulullah SAW telah berlaku ketika baginda Sallallahu Alaihi Wasallam dilahirkan. Baik, di sini tulis irhas. Baik, bagi seorang Rasul, bila perkara sesuatu berlaku dan sangat sangat luar biasa disebut mukjizat. Ada dua perkara, ada mukjizat, ada irhas. Irhas ini adalah selalunya peristiwa luar biasa yang berlaku kepada Nabi sebelum diangkat menjadi Rasul. Sebelum menjadi Nabi, ada benda yang berlaku sangat luar biasa. Seperti Rasulullah bila jalan ke mana-mana masa mudanya akan diikuti mendung misalkan. Ada ikuti awan-awan ikut Rasulullah. Atau seperti ini, cahaya mengikut Rasulullah SAW. Ini bukan disebut mukjizat. Sebab kenapa? Mukjizat adalah peristiwa luar biasa yang berlaku selepas Nabi itu dilantik menjadi Nabi. Jadi bila Nabi ini dah dilantik, diangkat seorang menjadi Nabi, kemudian mukjizatnya keluar seperti Nabi Musa AS dan juga Nabi Muhammad SAW, sangat banyak mukjizat Rasulullah disebut mukjizat. Akan tapi bila ada perkara luar biasa berlaku sebelum Nabi ini dilantik menjadi Rasul dan berlaku pada Nabi itu sendiri, tapi dia belum dilantik menjadi Rasul, disebut irhas. Irhasat disebutkan. Seperti Nabi Isa. Nabi Isa dia lantik menjadi Nabi 40 tahun, yakni ketika usia 40 tahun. Tapi mula kecil Nabi Isa sudah boleh cakap, pernah berkata masih baby lagi. Nabi Musa AS juga sama. Nabi Musa AS ketika diambil oleh Fir'aun, Nabi Musa dipilihkan oleh Fir'aun antara emas dan bara api. Nabi Musa ini memang bijak. Kecil tu Nabi Musa dah nak memilih, yakni ketika Fir'aun terancam. Sebab Nabi Musa oleh ibundanya selepas diberi susu satu kali, kemudian diletakkan dalam satu bekas macam tu, kemudian dialirkan di Sungai Nil. Sehingga sungai ini mengalir di kawasan istana Fir'aun. Masa tu isteri Fir'aun Aisyah nampak, akhirnya diangkat menjadi anak angkat. Lalu sekali Nabi Musa ketika umur berapa tahun, 2-3 tahun, Nabi Musa ini suka memukul Fir'aun. Jadi nampak Fir'aun duduk, pukul daripada belakang. Alhasil akhirnya Fir'aun merasa terancam. Sebab kenapa? Sebab sebelum ditemukannya Nabi Musa oleh isteri Fir'aun tadi, peramal atau ahli nujum Fir'aun mengatakan bahwasanya telah lahir sekarang orang yang akan menghancurkanmu atau orang yang akan membinasakanmu. Oleh sebab itu masa itu semua baby laki dibunuh. Ibu Nabi Musa takut anak dia terbunuh. Allah memberikan ilham, hanyutkan saja anak ini, nanti akan selamat. Sebelum dihanyutkan diberi susu. Alhasil ketika Fir'aun dah curiga kepada Nabi Musa, walaupun Nabi Musa itu kecil, dia berkata kepada isterinya, wahai isteriku, ini seakan-akan dia nak mencelakai aku, asik nak bunuh aku. Kalau didokong Nabi Musa ini, janggut Fir'aun yang panjang, janggut Fir'aun ditarik. Dan Nabi Musa ini kuat orangnya, walaupun budak kecil, tapi seorang Nabi kan. Seorang Nabi ini kekuatannya 40 kali ganda daripada orang biasa. Jadi ditarik tu Fir'aun sakit jugalah, sebab janggut Fir'aun kan panjang seperti gambar kita ketahui. Sehingga Fir'aun mengatakan, ini budak dah bijak ini yang akan membunuh aku. Kata isteri Fir'aun, tak mungkin, ini budak kecil lagi. Tak, ini aku dah banyak dipukul, banyak ditarik janggut, banyak menyakiti aku. Akhirnya baik, kita test dia, kita try. Kita bagi dia bara api dan juga emas. Bila dia bijak, dia pasti pilih emas. Tapi kalau dia tak bijak lagi, dia pilih bara api. Lala sekali ketika dia dihadapkan kepada Nabi Musa, dua pilihan tadi, Nabi Musa tangan dia nak ambil emas, tapi Jibril datang, dikatakan
Jibril datang mengarahkan tangan Nabi Musa kepada bara api, sehingga api itu dimasukkan kat mulut dia. Budak kecil kan masukkan mulut, masuk mulut. Akhirnya dikatakan Nabi Musa dalam berkata itu bukan cacat, tapi seperti dalam Al-Quran doa Nabi Musa, Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam, wahlul yang dilepaskan uqdah, seperti ikatan dalam lisan Nabi Musa. Sebab kenapa? Ikatan itu kesan daripada Nabi Musa kecil pernah mengemam bara api. Ini perkara macam ini berlaku sebelum Nabi Musa diangkat menjadi Nabi, disebut irhas. Jadi peristiwa luar biasa yang berlaku kepada seorang Nabi selepas diangkat menjadi Nabi disebut mukjizat atau mukjizat. Tapi kalau peristiwa ini berlaku sebelum dia diangkat menjadi Nabi disebut irhas, seperti dikatakan dalam buku ini. Semasa Rasulullah SAW dilahirkan, 14 lengkungan gerbang istana Kisra telah tumbang. 14. Ini salah satu keistimewaannya. Api yang disembah oleh orang Majusi terpadam, yang mana api ini usia dia 1000 tahun tak pernah padam. Lala sekali Nabi lahir akhirnya terpadam. Akhirnya ahli nujum masa itu dah kalang kabut sudah. Ini ada benda, bahkan jin yang selalunya ambil berita terus daripada langit, dia mencuri berita daripada langit. Ketika Nabi lahir, terus langit itu dilindungi, tidak boleh dimasuki lagi oleh jin. Kemudian dan gereja-gereja di sekitar Bahirah sawah telah runtuh setelah mendap ke dalam bumi. Berita ini diriwayatkan oleh Imam Baihaqi, namun begitu Muhammad Al-Ghazali tidak memperakui berita ini. Apabila Rasulullah SAW dilahirkan, ibunda baginda Nabi SAW telah menghantar utusan kepada Abdul Muttalib. Abdul Muttalib dengan penuh girang masuk ke dalam Ka'bah, berdoa dan bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Beliau memilih untuk cucunya itu nama Muhammad. Nama ini tidak pernah dikenali dalam kalangan orang Arab ketika itu. Rasulullah SAW dikhatamkan pada hari ke-7 sebagaimana kebiasaan yang dilakukan oleh orang Arab. Pada riwayat ini Rasulullah dilahirkan tanpa khitan. Tapi kalau kita tengok sejarah kitab Syekh Zaini Dahlan, yakni riwayat lain mengatakan Rasulullah lahir sudah dikhitan. Rasulullah sudah dikhitan ketika lahir. Kemudian nama Muhammad memang ahli sejarah khususnya yang di sini mengatakan yang beri nama adalah atuk dia, Abdul Muttalib, nama Muhammad. Sebelumnya orang Arab tak ada nama Muhammad. Tapi penduduk Madinah 9 yang ini penduduk Madinah masa tersebut ramai daripada orang Yahudi. Orang Yahudi ini memang sedia untuk menunggu kedatangan Nabi akhir zaman, dan mereka tahu bahwasanya Nabi akhir zaman nama dia Muhammad. Mereka berpindah daripada negara Irak yang yakni istana Nabi Sulaiman, pindah daripada Irak ke Madinah. Kenapa mereka pindah? Sebab di Irak masa itu diserang oleh raja yang sangat kuat, disebut Bukhtanasor. Dalam Arab Bukhtanasor. Kalau orang sejarah orang Kristian atau orang-orang selain Islam, Nebukadnezar. Nebukadnezar ni raja yang menguasai dunia masa tersebut tak lama sebetulnya, 50 tahun saja. Tapi Nebukadnezar telah membumi hanguskan, yakni menghancurkan Palestin masa tersebut. Bahkan istana Nabi Sulaiman dan tempat ibadah Nabi Sulaiman dihancurkan menjadi debu, dihancur, kitabnya semua dibakar oleh Nebukadnezar. Sehinggalah masa tersebut beribu-ribu Yahudi dibunuh oleh Nebukadnezar. Ketika Nebukadnezar menguasai Irak masa tersebut, orang Yahudi yang merasa terancam dia pindah ke Madinah. Di Madinah dia mengharap Nabi akhir zaman keturunan Yahudi dan akan membalas kekalahan mereka pada saat tersebut kepada Nebukadnezar tadi. Nebukadnezar ini seorang raja yang sangat kuat dan sayang istri dia. Sayang istri dia. Dia memang membantai orang Yahudi, tapi dikatakan dia membinakan istrinya satu istana yang istana 9 lantai. Istana yang tinggi dia, istana ni bertingkat, tinggi dia 100 meter. 100 meter zaman dulu, 100 meter. Kemudian daripada atas ke bawah di dalam
setiap lantai tersebut ada taman dan ada air mengalir seperti air terjun ini, daripada atas ke bawah. Yang mana air ini diambil daripada Sungai Efrat. Dia membuat macam mana perairan. Masa itu sudah nampak moden lah. Irak memang nampak maju daripada negara lain. Bahkan kalau kita tengok 3D daripada gambar istana Nebukadnezar, memang cantik. Sebab di atas dia boleh relax, duduk, tengok pemandangan. Lepas tu air tu mengalir sampai kat bawah. Ada tangga-tangga tu, setiap tangga ada taman pusing macam tu. Itu dibina untuk isterinya. Ini raja yang sangat menyayangi isteri. Tapi alhasil nak katakan bahasanya akhirnya Yahudi pindah Madinah. Mereka beramai-ramai menamakan anak-anak yang lahir pada zaman tersebut nama Muhammad. Dikatakan ada 9 atau sampai 11 budak yang dinamai Nabi Muhammad, nama Muhammad di Madinah. Tapi kalau di Mekah memang tak ada seorang pun yang bernama Muhammad. Abdul Muttalib mendapat ilham daripada Allah Subhanahu Wa Taala, terus membawa baginda Nabi masuk dalam Kaabah. Sebab masa tersebut di Mekah ini Abdul Muttalib adalah orang yang ketua di kawasan Mekah ni. Jadi dia nak masuk Kaabah ini senang. Selepas keluar dinamai Nabi Muhammad, kawan-kawan Abdul Muttalib bertanya, kenapa engkau namakan Muhammad? Kerana aku ingin dia ini terpuji di langit dan di bumi. Di langit kan kalimat Muhammad ni adalah seperti kalau belajar nahwu daripada kalimat hammada yuhammidu tahmidan fahuwa muhammidun wa dzaka muhammadun. Hammada ni banyak memuji, Muhammad banyak dipuji. Dalam arti bahasa Muhammad tu adalah orang yang banyak dipuji. Dan memang terbukti sampai sekarang penduduk langit dan penduduk bumi, penduduk langit ini malaikat lah. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Jadi penduduk langit bersolawat memuji kepada Rasulullah. Penduduk bumi pun, kita pun setiap solat, walaupun kita solat 5 waktu, setiap tahiyat akhir pasti Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ada bersolawat kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dari riwayat lain mengatakan yang beri nama Nabi Muhammad ni adalah ibunda daripada Rasulullah. Sebab malam kelahiran, yakni sebelum lahirnya Rasulullah, Siti Aminah bermimpi bahwasanya dalam mimpi tersebut ada yang mengatakan kepadanya, ada berkata kepadanya, akan lahir kepadamu Nabi akhir zaman. Bila lahir saja anak ni, maka engkau berlindunglah kepada Allah, yakni Tuhan Kaabah, daripada orang-orang hasud, dan namai dia Muhammad. Ada riwayat yang memberi nama Muhammad adalah ibunda baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Orang pertama yang menyusukan Rasulullah SAW selepas ibunya ialah Tuwaibah. Ini tak pernah kita dengar mungkin. Kita Halimatus Sa'diyah kita tahu. Halimatus Sa'diyah itu berikutnya. Tapi mula-mula adalah nama Tuwaibah. Tuwaibah ini adalah hamba Abu Lahab. Hamba Abu Lahab, yang mana Tuwaibah ni membawa berita kelahiran baginda Nabi kepada Abu Lahab. Orang jahiliyah bila ada keluarga dia melahirkan anak lelaki, maka seronok, bergembira sangat. Oleh sebab ketika Abu Lahab mendengar berita pakcik dia, saudara dia melahirkan anak lelaki, terus Tuwaibah seorang hamba ini dimerdekakan oleh Abu Lahab. Yang ketika itu juga sedang menyusukan bayinya sendiri yang bernama Masruh. Tuwaibah ini ada anak juga, nama dia Masruh. Dan juga kemudian dia menyusukan Rasulullah SAW. Sebelum itu Tuwaibah juga telah menyusui Hamzah bin Abdul Muttalib. Hamzah bin Abdul Muttalib pakcik Rasulullah SAW, yakni adik-beradik ayah Rasulullah. Dan selepasnya dia menyusui Abu Salamah bin Abdul Asad Al-Makhzumi. Memang adat kebiasaan orang Arab bila dilahirkan seorang anak, mereka akan mencari ibu susuan. Khususnya ibu susu yang daripada kampung-kampung Arab. Kampung-kampung, yakni pedalaman, orang-orang kampung macam tu. Sebab kenapa? Sebab di Mekah sendiri sudah bahasa, kemudian kebiasaan, adat sudah berubah. Kenapa? Sebab ramai sangat orang yang datang Kaabah.
ramai sehingga bahasa Arab ni bukan bahasa Arab masa tersebut pun sudah tercampur. Seperti kita lah, kita masuk bahasa Malaysia, duduk KL semua bahasa ada kat sini. Tapi coba datang kat satu negeri, maka negeri tu guna bahasa yang pure, bahasa asli dia. Seperti itulah orang Arab dahulu, bila supaya tahu budak ni apa bahasa Arab asli, bahasa Arab yang betul-betul Arab, maka dia dicarikan ibu susu, kemudian dibawa oleh Rasulullah, nanti dibawa oleh Halimatus Sa'diyah selama 4 tahun. Selama 4 tahun. Baik, keluarga Bani Sa'ad menurut adat dalam bahasa Arab dalam masyarakat Arab setempat, mereka akan mencari perempuan-perempuan untuk menyusui anak-anak mereka. Ini memang adat mereka. Tujuannya adalah untuk menghindarkan anak-anak mereka dari jangkiti penyakit-penyakit masyarakat setempat. Ini salah satu tujuannya. Sebab dari Syam datang ke Mekah, dia buat hal yang selalu dia buat di Syam. Orang Iraq macam itu juga datang ke Mekah, dia buat kebiasaan orang Iraq. Akhirnya tercampur kebiasaan. Ini juga akan dapat menguatkan fizikal anak-anak tersebut serta mengukuhkan urat sarafnya. Di samping itu, ia juga bertujuan memahirkan anak-anak ini dengan bahasa Arab dari peringkat awal usia lagi. Kerana itu, Abdul Muttalib telah mencari perempuan yang dapat menyusui Rasulullah SAW. Beliau pernah meminta seorang perempuan Bani Asad untuk menyusukan Rasulullah. Wanita itu adalah Halimah binti Abu Duwaib, isteri kepada Haris bin Abdul Uzza yang dikenali dengan gelaran Abu Kabsyah dari kabilah yang sama. Rasulullah mempunyai adik-beradik sesuruhan di sana, yaitu Abdullah bin Haris, Anisa binti Haris, Hudafah atau Judamah binti Al-Haris, lebih dikenali dengan gelaran Syamah. Halimah menyusui Rasulullah SAW bersama Sufyan bin Haris bin Abdul Muttalib, yaitu bapa saudara Rasulullah SAW sendiri. Baik, seperti kebiasaan tersebut diketahui oleh orang-orang kampung. Orang kampung ni biasalah, bila dia nak cari duit, dia akan datang bandar. Oleh itu ada musimnya orang kampung akan datang ke Mekah untuk mencari anak-anak susuan. Jadi pada istilahnya ada tarikh macam ni. Mungkin wallahualam, mungkin seperti sebelum raya. Jadi mereka pergi bandar, di bandar dah menunggu orang-orang yang sudah dapat kurniaan anak, menunggu siapa ibu-ibu yang akan menyusui anak-anak mereka. Seperti itulah yang berlaku kepada Halimatus Sa'diyah. Halimatus Sa'diyah yang keadaan ekonomi masa tersebut, keadaan ekonomi Halimatus Sa'diyah kekurangan, sehingga suami dia menyuruh Halimatus Sa'diyah untuk ikut kawan-kawan dia pergi Mekah. Kawan-kawan dia pergi Mekah. Kemudian Halimatus Sa'diyah pun bersetuju dengan cadangan daripada suaminya. Dia pergi dengan menaiki kendaraan keldai, yang mana kawan-kawannya ada yang kuda, ada yang keldai juga. Tapi keldai Halimatus Sa'diyah ni keldai yang dah tua, maknanya keldai yang tak larat nak jalan. Oleh itu, tapi macam mana pun akhirnya Halimatus Sa'diyah pergi juga ke Mekah. Dia pergi bersama rombongan bersama. Lala sekali dia tertinggal sebab keldai dia tak boleh nak pecut pun. Keldai ni tak faham bahasa juga keldai. Oleh itu binatang yang paling tak faham bahasa ni istilahnya itu keldai. Oleh itu orang yang tak faham bahasa dalam Al-Quran disamakan dengan keldai. Kal himari yahmilu asfara, seperti keldai yang membawa buku-buku. Allah mengumpamakan orang-orang Yahudi yang mereka hafal atau mereka membaca Taurat, membaca Zabur, tapi Taurat tu tak diamalkan pun, misalkan dibawa seperti keldai yang membawa buku di atasnya. Jadi perumpamaan yang sangat buruk lah. Jadi memang itulah sifat keldai. Akhirnya Halimatus Sa'diyah walaupun berangkat bersama, tapi dia tertinggal. Lala sekali mereka kawan-kawan Halimatus Sa'diyah sampai kat Mekah. Di sana sudah ada ibu-ibu daripada baby-baby tadi dengan babynya di bawah. Semua ditanya, ditengok baby satu-satu. Ini anak siapa? Ini anak saya. Ayah dia siapa? Okey, dapat satu. Mereka akan mengambil anak yang ada parent dia, yakni ibu bapa dia yang masih hidup. Orang-orang kampung masa tersebut, yakni orang-orang kampung Halimatus Sa'diyah ni, Bani Sa'ad ni,
mereka berkeyakinan bahwasanya bila kita ambil atau ambil anak susu, ambil anak susu yang tak ada ibu atau yang tak ada bapa, itu akan ada kesulitan nantinya. Wallahu alam kesulitan macam mana. Oleh sebab itu ketika Rasulullah didokong oleh Siti Aminah, ditanya oleh orang-orang kampung tadi, perempuan yang dah sampai ke Mekah awal-awal tadi. Oh, ini tak ada ayah. Saya ibunya, ayah dia sudah meninggal. Kan Rasulullah sebelum lahir ayah dia sudah meninggal. Akhirnya mereka takut semua, pindah kat lain, cari lain. Akhirnya mereka mendapatkan tinggal Rasulullah sahaja, belum dapat ibu susu. Yang lain sudah balik ke kampung, Halimatus Sa'diyah baru sampai. Ditengok tak ada pilihan lain, Halimatus Sa'diyah nak pilih yang baby ada ayah ibu, sudah tak ada bagi daripada semuanya bagi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Akhirnya diambil oleh Halimatus Sa'diyah. Tapi subhanallah, ketika Halimatus Sa'diyah melihat baginda Nabi Muhammad SAW, wajahnya terus Halimatus Sa'diyah ini yang mula-mula dia berfikiran akan berlaku keburukan, tengok muka Rasulullah dia terus optimis macam ada yakin dia, ini lain, ini anak, ini baby tak seperti yang lain. Akhirnya didokong oleh Halimatus Sa'diyah. Halimatus Sa'diyah naik saja ke keledai dia pun boleh merasakan aura daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dikatakan keledai yang mula hanya jalan satu tapak dua tapak pelan-pelan, semangat dia punya keledai. Seperti makan obat kuat. Tapi hasil sangat kuat, dia boleh lari. Dia boleh lari sehinggalah orang-orang yang naik keledai yang sebelumnya dah gerak awal itu disamai, bahkan diatasi oleh keledai Halimatus Sa'diyah. Kemudian akhirnya keberkatan daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam datang ke keluarga Halimatus Sa'diyah. Dikatakan Halimatus Sa'diyah di masa tersebut yang suaminya kerjanya adalah mengembala kambing yang ada. Tapi suami itu meninggalkan satu ekor kambing betina yang dah tua, yang bila digembala pun dia tak akan keluar susunya, dikatakan. Ketika Halimatus Sa'diyah sampai, kambing itu terus mengembek macam tu. Mengembek. Akhirnya Halimatus Sa'diyah pelik, ini tak pernah mengembek. Mengembek kenapa? Sebab Halimatus Sa'diyah bawa Rasulullah. Ditengok kat belakang, kambing tu selalunya baring je, asyik makan baring, makan baring gitu. Susu tak ada. Akhirnya ini berdiri kambing tersebut. Pada masa tersebut Halimatus Sa'diyah kelaparan, dia coba peras susunya, akhirnya keluar susunya. Akhirnya dia pun takjub, ini bukan anak biasa, ini anak yang luar biasa. Last sekali dikatakan ketika suaminya membawakan susu atau alhasil dia bercerita kepada suaminya, saya mendapatkan anak susu, alhamdulillah, yani bersyukur ya Halimatus Sa'diyah ini. Kemudian tapi anak ni sangat luar biasa. Saya punya keledai tadi ceritakan suaminya. Bahkan kambing kita yang kat belakang tu yang tak keluar susu berapa hari, yani tak pernah keluar susu, dah keluar susu lagi. Suami dia tak percaya, dia try juga, dia keluar susu. Dan kambing yang dibawa oleh suaminya tu lagi excited semua, semangat semua. Bahkan bila duduk di rumah tersebut, sebab rumah tu ada Rasulullah, kambing tu macam mana ya kambing? Ya semangat kambing. Kalau digembala mereka cepat. Yakni cepat cari makanan, nak balik cepat. Nak duduk satu bumbung dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bahkan kawan-kawan suami Halimatus Sa'diyah ini heran. Macam mana kambing-kambing siapa suami dia tadi? Ini ya. Suami Halimatus Sa'diyah ni tak ingat. Alhasil kawan-kawan dia pelik. Macam mana kambing dia ni boleh mencari rumput secepat itu dan gemuk-gemuk semuanya. Sebab makan banyak, di rumah bahagia, kan gemuk jadi. Tak ada susah langsung. Bahagia sebab apa? Sebab satu bumbung dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sehinggalah mereka pelik, mereka punya kambing kurus-kurus. Halimatus Sa'diyah punya kambing gemuk-gemuk. Sehinggalah mereka memiliki satu idea bahwasanya kalau kambing kita nak gemuk macam kambing dia, kita kena satukan. Jadi dia gembala kat mana, kita ikut saja, ikutkan kambing mereka. Alhasil itulah keberkatan yang dibawa Rasulullah SAW kepada keluarga Halimatus Sa'diyah. Memang Nabi ini tak pernah sedikit pun menyiksa orang yang bersama Rasulullah SAW.
ibunda Rasulullah SAW ketika hamil, yakni kita mengandung Rasulullah, tak pernah tersiksa. Tak seperti ini isteri kita kot. Tak seperti isteri kita, tak seperti perempuan-perempuan normal yang bila mengandung tu selalunya kan mengidam dia. Selalunya mengidam. Mengidam ni mengidam benda yang ada tak apa. Ni benda yang tak ada. Bukan musim mangga dia mangga. Musim durian dia nak durian kan. Jadi susah suaminya. Susah sebab baby tadi. Bahkan kadang orang kena pergi Singapura saya nak beli mangga untuk isteri dia. Kalau orang luar baru lah pergi Singapura. Ya. Tapi Rasulullah dikatakan ketika Rasulullah ni dalam kandungan tak pernah menyiksa kepada ibunda Rasulullah. Bahkan tak pernah muntah. Tidur pun tak. Wallahu alam berat ke tak berat orang hamil. Istilah merasa ringan. Merasa ringan dengan adanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dikatakan semasa menyusui Rasulullah SAW, Halimah melihat keberkatan baginda SAW yang menimbulkan kekagumannya. Bahkan di buku ini pun ditulis, Halimah menceritakan secara terperinci pengalamannya semasa menyusui Rasulullah SAW. Berkata Ibn Ishaq bahawa Halimah menceritakan bahawa dia dan suaminya keluar dari kampung halamannya dengan membawa bayi yang sedang disusui. Bersama-sama mereka dalam rombongan itu ialah beberapa orang wanita daripada Bani Sa'ad bin Bakar. Wanita-wanita itu keluar dengan tujuan mencari bayi-bayi hendak disusui. Dalam di sini dikatakan Halimah keluar dengan suaminya. Ya. Kata Halimah, pada masa itu adalah musim kemarau dan kami tidak mempunyai bekalan sedikit pun. Lalu aku keluar menunggang keledaiku yang bernama Gomro. Nama keledai Halimah ni Gomro. Kalau nama keledai Rasulullah nanti Rasulullah pun ada keledai juga. Nama dia Bulbul. Bulbul. Dikatakan Bulbul ni keledai Rasulullah ketika Nabi wafat, Bulbul ni tak tahan tak tahan kesedihan ditinggal oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Para sahabat pelik melihat keledai Nabi ni ketika Nabi wafat, asyik pusing je kawasan Masjid Madinah. Ketika Nabi wafat, keledai ni pusing-pusing sedih macam tu. Lalas sekali keledai ni masuk perigi, bunuh diri dia. Sebab dia tak mampu nak hidup tanpa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yakni memang dikatakan Bulbul ni dia punya keledai ni dia punya nasab kan. Orang dulu ni menjaga nasab kan. Istilahnya nasab keluarga mereka jaga. Bahkan nasab kuda-kuda mereka pun mereka tahu. Orang Arab memang memiliki kepakaran. Kelebihan orang Arab adalah kecerdikan atau hafazan dia yang kuat. Bahkan dikatakan nasab kuda pun faham mereka. Sampai 10 nasab. Kita moyang kita pun tak faham. Kita bin tahulah. Lepas tu bin lagi tahulah. Ketiga pun tak tahu sudah. Ya, moyang kita pun siapa nama, wallahu a'lam siapa moyang saya. Yang penting manusia. Tapi orang Arab tak. Bahkan kuda dia boleh tahu dia punya nasab. Sebab ketika membeli dia akan tanya, ini kuda keturunan siapa? Yang ini kuda keturunan siapa? Dia katakan Bulbul ini keledai keturunan keledai Nabi Musa. Keledai keturunan daripada Nabi Musa. Bukan keledai keturunan Nabi Musa, keturunan keledai Nabi Musa. Jadi nasab dia bersambung dengan keledai Nabi Musa. Yang Nabi Musa juga naik keledai dia. Halimatus Sa'diyah memiliki keledai nama Gomro. Kami membawa bersama-sama kami seekor unta yang telah tua. Di sini unta ya. Demi Allah, unta itu tidak mempunyai setitik susu pun pada waktu malam. Kami tidak dapat tidur lelap disebabkan bayi kami menangis kerana kelaparan, sedangkan susu badan aku tidak mencukupi untuk keperluannya. Sebab orang tak makan, tak keluar air susu ya. Unta kami pula tidak mempunyai susu untuk dijadikan makanan. Namun kami tetap berharap akan mendapat bantuan dan penyelesaian kepada masalah yang kami hadapi. Lantaran itu aku pun keluar menunggang keledai. Aku terus menunggang tanpa henti sehingga menyusahkan rombonganku, disebabkan mereka tidak terdaya. Apabila kami sampai ke Mekah, kami pun mencari kalau ada bayi yang hendak disusukan. Setiap wanita dalam kalangan kami ditawarkan untuk menyusui Rasulullah SAW, tapi mereka enggan menerimanya apabila mengetahui bahawa Rasulullah SAW adalah seorang anak yatim. Ini kerana kami mengharap akan mendapatkan suatu kebaikan daripada bapa si bayi tersebut. Kami berkata, anak yatim, apalah yang dapat dibuat oleh datuk dan ibunya. Istilahnya ayah selalu pegang duit lah istilahnya kalau dipikir. Jadi kalau ada ayah, insya-Allah boleh bagi biaya atau bagi upah. Itulah sebabnya kami tidak mahu menerima anak yatim. Ini sejarah ini masih panjang lagi. Alhasil
seperti yang saya kongsikan, itu merupakan satu sedikit saja sejarah tentang baginda Nabi Muhammad SAW. Alhasil Nabi sebelum dilahirkan tak pernah menyusahkan, bahkan memberi keberkatan ketika dilahirkan, selepas dilahirkan, dan sampai hari kiamat Nabi memberikan keberkatan, insyaAllah. InsyaAllah kita akhiri kuliah kita pada kali ini. Ada kurang lebih atau salah silap, minta maaf. Ada terkata-kata juga minta maaf. Terima kasih, jazakumullah khairan atas perhatian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.